Ikhwani al-Muslimin, perkahwinan adalah satu daripada tuntutan agama dan satu daripada sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Seseorang lelaki belum sempurna hidupnya selagi tak beristeri. Sebagaimana juga seorang wanita belum lengkap hidupnya selagi tak bersuami. Bismillahirrahmanirrahim. Cik Amir Hakim bin Khairuddin. Ya, saya. Saya mengawinkan dikau dan saya menikahkan dikau akan anak perempuan saya, Nur Syaza binti saya, dengan mas kahwin sebanyak RM100 tunai. Saya terima akan nikah dengan mas kahwin tersebut. Badai Tuhan telah berlalu, salahkah ku menuntut mesra? Tiap pagi menjelang kau di sampingku, ku aman ada bersamamu. Selamanya. Sampai badai puan telah berlalu, salahkah ku menuntut mesra? Tiap taufan menyerang kau di sampingku, kau aman ada bersamaku. Sampai jadi debu, ku di liang yang satu, ku di sana.